Datin Seri Rumah Mansur dan anak-anak. Tepukan untuk mereka. Siapa mengatakan bahawa desakan PRU 15 perlu disegerakan? Penuhnya kerana saya takutkan sabitan hukuman terhadap diri saya. Ini tidak benar. Tidak benar sama sekali. Kerana saya masih percaya bahawa sistem perundangan kita tidak memihak kepada sesiapa. Sesiapa yang memomokkan bahawa saya takut atau gentar akan disabitkan kesalahan, saya yakin orang itulah sebenarnya yang takut dengan hamba Allah bernama Zahid Hamidi. Yeah!